Okey, sekarang saya tunjukkan kedudukan Biosafety Cabinet ataupun BSC ya. Di sini setiap pengguna perlu memakai PPE ataupun Personal Protective Equipment yang lengkap. Okey, di sebelah saya adalah lamina flow, di mana kebiasaannya lamina flow digunakan semasa melakukan penuangan agar ataupun penyediaan agar plate. Okey, di sebelah saya adalah film hood, di mana biasanya film hood digunakan ketika mengendalikan bahan-bahan kimia. Selain itu, di Makmal ni film hood juga digunakan semasa kita menukar cartridge pada portable Bunsen burner. Semasa menggunakan film hood, pelajar juga dikehendaki untuk memakai PPE lengkap. Sekali kita kena pastikan lah dia punya switch pertama ni dibuka lah, on. Lepas tu dekat mesin ni dia ada satu lagi switch dia dekat tepi ni, kita kena on jugalah sini. Okey, lepas tu baru on dekat sini. Okey, bila on tu ni pastikan unlock, baru boleh angkat dia punya ni, dia punya mesti melebihi paras tu. Masukkan air suling Kalau air dah penuh tak payah masuk apa. Kalau air kurang tu masuk. Lepas tu pastikan valve ni ditutup, close. Exhaust valve ni ditutup close. Okey, bahas ke dalam chamber ni. Masuk, tutup. Ni pastikan dia punya ni lock. Lepas tu tekan mode ni, pilih mode. Kalau untuk agar tekan mode 1, sebab dia ada 3 mode ni, liquid, tu juga. Lepas tu ni solid. Kita guna mode 1 lah. Lepas tu kalau kita nak tukar ni, ni boleh tukar ni. Ni untuk adjust dia punya apa, adjust dia punya suhu. Itu next, adjust dia punya minit ni, berapa minit. Situ kita adjust lah. Kalau kita nak ni boleh ni, nak berapa 15 ke 20 ke. Okay, tapi sekarang ni kita pakai standard 20 lah. Okay, set. Lepas tu tekan je start ni. Proses ni dia mengambil masa dalam sejam setengah hingga ke 2 jam. Sebab apa? Sebab dia akan start strike
pada suhu 121 selama 20 minit. Lepas tu baru dia akan turun dia punya suhu tu. Sekarang ni suhu dia 30. Ni dah selesai semuanya ni. Pastikan kalau nak buka dia punya penutup ni, pastikan dalam suhu 60 hingga ke 70. Okey. Barulah kita tekan stop. Tekan stop, lepas tu kita buka dia punya ni, punya lid ni, unlock dia punya lid. Lepas tu buka penutup dia ni perlahan-lahan. Okey, sebab benda ni panas, kita kena gunakan sarung tangan yang tahan panas ni untuk ambil pastikan ambil ke semua bahan yang kita try tadi. Kemudian tekan off je lah. Siap. Okey, kalau semua dah siap, kalau tak faham dan tak tahu lagi cara-cara penggunaannya, boleh tengok dekat sini kita ada letak dekat sini. So, dekat setiap alat ni memang kita akan letak dia punya standard operating procedure ni.